Dan di Kajang ketika ini, rakan tugas Nabiha Hamid menghadiri Majlis Santai Timbalan Perdana Menteri bersama NGO yang sudah pun selesai petang tadi. Kita terus bersama Bia. Silakan Bia. Terima kasih rakan tugas di studio. Lebih daripada 30 badan bukan kerajaan NGO bersama dengan Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin di Majlis Santai di mana mereka bersama-sama mendengarkan intipati kenyataan dan ucapan daripada Timbalan Perdana Menteri mengenai sedikit sebanyak mengenai pilihan raya kecil di Dun Kajang yang bakal berlangsung 23 Mac ini. Dan bersama saya juga Dato' Ismail Abdul Rahim yang merupakan penyelaras Kelab UMNO Pusara Kerajaan Zundun Kajang. Baiklah, terima kasih kerana sudi bersama Isra Wani. Mungkin Datuk boleh memberikan sedikit reaksi daripada kenyataan Timbalan Perdana Menteri yang mengatakan bahawa peranan Badan Bukan Kerajaan dalam memberikan sokongan dan bantuan kepada PRK Dun Kajang ini. Ya, saya mewakili Badan-Badan Bukan Kerajaan NGO yang ada di Kajang ini. Amat bertuahlah pada hari ini kita telah dapat bersantai dengan Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri dan juga telah dapat mendengar amanat yang telah beliau berikan yang menyentuh tentang peranan NGO. Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri telah menyatakan bahawa NGO adalah memainkan peranan yang penting sebagai kata orang extension kepada kerajaan untuk membantu rakyat melalui ahli-ahli. Jadi kita amat berterima kasih dan kita memang mengakui bahawa NGO ini dah telah ditubuhkan untuk sesuatu matlamat, iaitu untuk membantu ahli. Dan dalam konteks pilihan raya umum, pilihan raya kecil Kajang ini, kita seharusnya NGO-NGO ini seharusnya turut membantu jentera pilihan raya yang telah ditubuhkan oleh kerajaan Barisan Nasional dengan mengembelingkan usaha-usaha untuk mencapai kepada ahli-ahli mengatakan bahawa kita harus mengekalkan kelangsungan kepimpinan yang ada sekarang di bawah Barisan Nasional demi untuk kesejahteraan kita, kemakmuran kita dan juga untuk masa depan generasi yang akan datang. Baik, terima kasih Dato' Ismail kerana sudi bersama Isra Wani. Dan nampaknya itu sahaja yang dapat saya kongsikan bersama anda. Tapi sebelum itu, ingin juga saya kongsikan suasana di sekitar Kajang ini di mana kita boleh lihat kemeriahan perang bendera juga telah pun bermula dan juga bilik gerakan dan taklimat daripada parti masing-masing dipenuhi ramai orang. Dan kita juga boleh melihat suasana ini masing-masing bekerja kuat dan mahu memberikan komitmen yang sepenuhnya pada hari pembuangan undi 23 Mac ini yang mana Barisan Nasional mempertaruhkan Datin Chumifan sebagai calonnya dan juga Parti Keadilan Rakyat PKR mempertaruhkan Datin Sri Wan Azizah Wan Ismail. Kita kembali kepada rakan tugas di studio. Baik, terima kasih Biha dan itu sahaja untuk Awani 7.45 hari ini. Saya Ashwa Ismail, teruskan bersama kami hanya di saluran berita segenap Dimensi. Assalamualaikum dan salam hormat.